Hai, jumpa lagi masak apa kita. Kali ni saya nak masak santai. Masak air suun dengan pucuk. Okey, tak pakai santan. Okey, ni bahan-bahan dia. Bawang sebiji, cili masak, kentang 2 biji, potong dadu, bawang putih 4 ulas. Okey, suun, pakai suun. Okay. Pakai pucuk. Okey, jom kita masak. Okey, kita tumis bahan. Bawang putih, bawang besar. Cuaca-cuaca panas ni kita masak air-air je. Pakai santan. Okey. Boleh makan dengan nasi panas, boleh ratah macam tu je. Okey. Biarkan bawang dengan bawang putih tu masak sekejap. Kita letak kentang. Bahan tambahan ikan bilis. Nanti manis sup tu. Kita letak ikan bilis. Okey, dia akan dimasak sekejap. Okey, kita letak pucuk. Kita letak suun. Okey, kita letak air. Air terpulang pada chef-chef nak banyak mana air. Saya bus satu kolej ni. Sekejap-kejap air tu kurang. Suun tu serap air tu. Okey, kita letak cili masak. Garam dan gula secukup rasa. Kita pulang. Nak letak Ajinomoto ke, nak letak apa, nak perasa lain ke. Okey. Gula. Garam. Garam secukup rasa. Siap. Okey, biarkan suun dengan pucuk tu masak sekejap dan kentang lembut. Kita biarkan dia mendidih sekejap ya. Sekejap lagi kita jumpa. Letak fish sauce sikit. Biarkan dia mengelegak. Sekejap lagi kita dah sebelum tutup kita letak daun bawang untuk menjadikan warna-warni di hari raya. Okey. Dah melegak, kita letak daun bawang. Panas-panas ni sedap makan masak-masak air macam ni. Ratah macam tu. Kalau anda nak letak cendawan tiram pun boleh juga. Okey, nak letak tahu. Okey. Okey, jom kita plating.